أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به
ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون. في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد صدق الله العظيم. Okay, baik, terus yang pertama ayat 100 100 apa tu? 70. Okay. Wa idza qila lahum lahumuttabi'u. Okey. Right. Jadi sebelum huruf ta tu ada huruf alif. Alif apa tu? Alif. Berapa tu? Hamzah wasal. Okey, hamzah wasal. Jadi hamzah wasal ni perlu bunyi tak? Tak perlu. Okey, tak perlu eh. Okey, terus lahu muttabi'u. Okey. Lahu muttabi'u. Okey. Ma anzalallah. Baik. Kan tabi'u selepas waw tu ada satu alif tu. Yang bulat tu kan. Tu kena bunyi tak? Tak perlu eh. Itu hanya huruf tambahan. Okey. Jadi tak perlu bunyi. Okay. Ma anzalallah anzalallah alif zaidah okay. Huruf-huruf zaidah ni huruf-huruf tambahan ni tak perlu bunyi huruf-huruf tambahan ni okay. Dia tak perlu bunyi okay. Dia tambahan dia sekadar untuk melengkapkan huruf, melengkapkan kata tu je. Okay, kosa kata dalam sarap ejaan tapi tak bunyi. Okay. Okay, ma anzalallah. Okay, qalu bal nattabi'u ma bal nattabi'u ma. Okay, u jangan panjang. Kalau u pertama tadi lahumuttabi'u dua harakat kan. Okay, tabi'u yang seterusnya dia satu harakat je. Tak perlu kita panjangkan macam yang pertama tadi kan. Okay, bal nat tabi'u ma qalu bal nattabi'u ma alfayna okay right alayhi abana hamzah yang pertama tu kan berapa harakat hamzah qatta' tu okay dua harakat abana. Jangan baca aba ana aba ana okay. Awalau kana abauhum okey la yaqiluna shay'an wala yahtadun
Okay, wa masalul ladina kafaru kamathalil ladhi yan'iqu. Yan'iqu. Okay, yan'iqu. Okay, yang tricky kat sini kalau kita nak menyebut makhraj huruf apa? Huruf ain kat situ. Yan'i. Yan'i. Okay. Yan'i. Kan? So makhraj huruf hamzah dekat mana? Hamzah pula. Makhraj huruf ain kat mana? Dekat kerongkong. Kan? Kat halab. Kat tengah. Kan? Suara kita, kita tekan ke belakang. Yan'i. Kan? Yan'i ku. كمثل الذي ينعك بما لا يسمع إلا. Baik, kat sini kita tengok huruf hamzah du'a wa nida'a, kan, huruf hamzah tu kan. Okey, baik, dia kedua-dua huruf hamzah tu dalam harakat apa, tanwin kan, tanwin bari atas, betul. Okey, kalau kita berhentikan du'a kena sebut sebab apa? Mat iwat. Ingat tu. Okey. Mat iwat. Walaupun hamzah tu dia tak ada alif. Macam kebanyakan mat iwat yang lain kan. Right. Kena bunyi juga kalau berhenti. Okey. Kalau sambung macam ni tu. Kita dengung lah kan. Sebab idgham. Idgham ma'al gunnah. Illa du'a wa nida'a. Kalau berhenti kat nida sama juga. Alright. Kena ada mat iwat. Nida doa. Okey, kalau waqaf. Okey, jangan baca doa nida. Kan. Dah tak ada alif kat situ ustaz. Saya waqaf kan lah. Tak. Bukan itu. Okey. Kena ada juga bunyi dia. Doa nida. Alright. Summum. Ni hukum apa ni? Hukum apa? Summum. Iklab eh? Okay, iklab. Summum. Iklab macam ni kita baca. Apa maksud iklab? Iklab maksudnya apa? Gantikan. Tukarkan kan? So, hukum iklab apa? Kita menukarkan nun mati atau tanwin kepada huruf mim. Kan? Summum. Okey, baik. Jadi pada sebelum ni kita bercerita pasal tanda tanwin. Kan? Bila tanwin, kalau saya ingat, kita tahu kat situ dia kena terdengung. Ataupun hukum mati terdengung kan. Baik. Jadi kalau untuk ikhlab, dia akan gantikan dengan mim kecil. Contoh kan, bari atas, mim, bari bawah, mim, disipan, mim. Macam ni. Saya gantikan macam ni. Kan? So, dekat situ asal dia summum bukmun kan? Summum. So, dia punya baris. Mereka balik macam ni. Okay. Tapi sebab hukum ikhlab kan. Ikhlab, nun mati atau tanwin dia bertemu dengan ba. Kan? So dia akan tulis. Dia buang satu ni. Tanda bariatan ni. Okay. So kita tahu kat itu kena baca ikhlab. So dia akan bunyi macam ni. Dia akan bunyi. Summum. Isumu bukmun kan. Itu bunyi dia. Summum bukmun. Dan satu lagi, sebabnya dia tanda nun mati dengan tanwin kan. So bila kita baca summum ni, kena ada dengung lah. Dengung dua rakaat kan. Summum bukmun. Summum bukmun. Okay. Summum bukmun. Right? Summum bukmun. Kan? Summum bukmun. Okay. Bukmun tu kat situ. Apa? Izar halki kan? Bukmun umyu. Okay.
فهم لا يعقلون. يا أيها الذي يا أيها يا ما أبو جائز ke wajib majais saya ingat eh majais ke wajib walaupun dia nampak macam satu perkataan kan. Ya ayyuhalladzina amanu kulu mil bunyi sama-sama kan, ikhfa kan, nun mati bertemu kan, oh mil okey mil tayyibat okey mil tayyibati ma razaqnakum okey washkuru lillah. Lillah lah, sujalallah dari bawah. So kita baca tebal ke nipis. Nipis eh. Okey, lafzu jalallah kalau baris bawah nipis. Baris depan dengan baris atas tebal kan. Okey. Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Okey, baik. Seterusnya. Innama harrama alaikumul maytata maytata waddama walahma. Tiga benda, maytata, waddama, walahma. Tiga-tiga tu kita tak boleh baca panjang-panjang. Sebab apa situ tadi sebarang hormat. Okay. Innama harrama alaikumul maytata waddama walahma. Okay. Walahmal khinzir. Right. Sebab ini kalau kita baca tu, lengkap tiga-tiga benda. Okay, sampai berhenti, kalau berhenti kat berhenti kat tu. Walahmal khinzir. Mulai berhenti itu. Okay. Cukup dia punya cerita. Innama harrama alaikumul maytata waddama walahmal khinzir. Tak cukup nafas apa dengan pasal. Dipaksa dia berhenti. Tak cantik. Kan? Rosak dia punya ayat tu. Wa ma uhilla bihi li ghairillah. Baik, yang seterusnya famanid. Macam mana sebut? Fa, ma. Okay, yang penting ialah macam ni kita membunyikan huruf do. Do, do. Kan? Do kan? Do tu dalam keadaan apa? Sukun kan? Famanyub. So, kita makhraj kita macam sebut huruf do tapi dia tak keluar. Famanyub kan? Sebab dia mati kan? Famanyub. Okay. Famanyub. Turra. Okay. Famanyub. Turra ghaira. Boleh. Famani turra kan. Makhraj huruf do ni. Do do sebut do. Ha. Bo. Ha. Bo bo. Makhraj makhraj ni. Ha. Kat mana? Lisan kan. Lisan. So dekat lisan lidah, lidah tu kat mana? Atas ke bawah ke tepi ke? 90 darjah ke 80 darjah ke di mana famanya dub kan. So kita punya ujung lidah bertemu dengan ujung gigi geraham kan, gigi geraham atas. Okey, tak kisah kiri kan, famanya okey elakkan disebabkan kita nampak to kat situ kan. Kadang-kadang orang tu dia pergi mati kan, tiba-tiba do tu bunyi melantun famanya do. Tu tak boleh lah, salah. Okey, sebab itu bukan sifat huruf do. Famanyub. Okey. Okey, boleh tu. Famanyub turra kan. Famanyub turra ghayra baagh. Okey. Wala aadim fala isma alayhi innallaha ghafurur rahim. Okey, baik. Seterusnya, innalladhina yaktumuna ma anzalallah. Okay. Sama macam kita baca muka surat apa? Muka surat 24. Okay.
Kalau 24 innal ladzi yaktumuna ma anzalallah fa innal ladzi yaktumuna ma anzalna minal bayyinat. Ha, okey. Ini innal ladzi yaktumuna ma anzalallah. Ha. Tu anzalna ni anzalallah. Kan? Minal kitab. Okey. Kalau berhenti kitab. Okey. Wa yashtaruna bi baik samana qalilan ulai. Ha, kat situ kita ada apa? Waqaf yang macam mana? Keadaan macam mana lah malif ni? Tak boleh berhenti eh? La. Okay. Ha, okay. Bukan haram, tak boleh. Okay. Tak boleh. Okay. Samana. So kalau kita sambung jadi apa? Time ni untuk mengawruh Hamzah. Izhar qalilan lan ulaika ma yaquluna fi butunihim. Baik, yang ini ilannar, bukan ilannar. Ha, kan kita dah terbiasa tengok ila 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 kan. Eh, ini kita tengok illa. Ha, right, ilannar. Okey. Ha, okey, betul tu ilannar. Okey, wala ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. بسرعه أولئك الذين nashtarawud. Sebab ra kat sini dibaca tebal. Ha, okey, dibaca tebal. Ulaikal ladzina ishtarawud tarawud. Ha, bukan tare atau bukan tara ataupun tara. Ulaikal ladzina ishtarawud. Ha, bukan nash. Ulaikal ladzina ishtarawud dalalah. Bil huda wal azab bil ba bil maghfirah kan, fama asbarahum ala nar. Tak bebek, sambung kat bil huda. Ha, okey. Ulaika alladhina ishtarau dhalalata bil huda. Ha. Saya bunyi dalalah tadi tu sebab nak emphasize perkataan tarawud tadi tu. Ha, okey. Ulaika alladhina ishtarau dhalalata bil huda wal adzaba bil maghfirah. Ha, ayat ni sebiji macam mana? Macam muka surat 3 awal-awal kita baca bawah sekali. Kalau muka surat 3 macam ni. Ulaika alladhina ishtarau dhalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum. Ha, yang ini bil huda wal azab bil maghfirah. Okey. Kan musa 3 bawah sekali. At last. Baik, seterusnya ila zalika bi anna Allah nazzal al kitaba bil haqq. Ha, qulqulah apa? Akbar. Kalau berhenti eh, kalau berhenti akbar. Sebab apa? Qaf tu dia ada sabdu. Bil haqq. Ha, okey. Wa innal ladina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Ini satu lagi ni, iklab kan. Ha, nampak baris bawah dia tukang mim macam tu kan. Ha, ni. Okey, lafi shiqaqin ba'id. Okey, baik, ada soalan berkenaan dengan tajwid atau makhraj untuk surat 26. Okay, ba'id, ba'id. Ha, qaqalah kubra, ba'id. Okay. Ada soalan? Dekat mim. Summum. Buka. Cuba je, summum. Ada ruang tak? Ha, tak ada kan? Sebab mim, makhraj mim kat mana? Bibir. Syafatain. Ma, kan? Ma, summum, shiqaqin. Kan?
tertutup, sebut mim, kemudian apa? Kemudian dengung. Ha, itu yang penting. Ha, okay. Dengung. Ada ruang sikit eh. Tahu dia macam nipis kan ruang tu kecil. Ha, okey. Tapi macam sebenarnya bunyi dia sama je. Ha, kalau tutup tu nipis tu sama je. Ha. Okey. Ha, sama je. Kan. Cuma ulam apa cuma dorang buat macam tu cuma nak bezakan dia dengan bunyi dengung yang lain. Ha, okey. Tapi sama je. Ha, okey. Baik, ha, ada soalan lagi? Tak ada eh? Baik, ha. Kita dah masuk dalam satu fasa di mana juzuk 2 ni dia banyak cerita pasal apa? Hukum makam. Okay, hukum makam dalam Islam, syariah Islam. Kan awal-awal masuk juzuk 2 dia cerita pasal apa? Kiblat. Kan? Cara nak beribadah, cara nak solat menghadap mana. Okay. Sekarang kita masuk hukum yang kedua, cerita sebelum ni hukum cerita pasal haji. Kan? Ibn Safa wal Marwah tu kan. Minggu lepas. Sekarang ni dia masuk pasal apa? Pasal halal haram dalam bab makan. Kan? Mula dah sebut ya ayuhannas 10 mimma fil ardi halalan tayyiba. Kan? Pada tatabi khutuwati syaitan 5. Okey. Kemudian Allah perincikan lagi kan ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kan. Makanan yang halal. Macam mana makanan yang halal tu? Innama harrama apa-apa saja makanan kecuali apa? Maitah, bangkai, waddam, darah, walahmal khinzir dan juga daging khinzir, kan? Daging babi kan. Okay. Sebab orang Arab jahiliah dulu dia punya fashion dia orang makan darah. Bangkai pun dia makan. Asal nampak bangkai ni macam ni bangkai. Binatang yang mati secara alami ataupun secara sakit ataupun yang bukan disebabkan oleh disembelih oleh manusia, kan? Disembelih oleh manusia. Okay. Dan dia ada satu fashion. Fashion dia orang akan kumpul darah, darah binatang. Dia keperam sampai beku tu dimakan. Okay. Kita tahu darah ni kotor, kan? So, darah ni pembawa penyakit, kan? Kita sakit pun disebabkan darah, kan? Sebab darah ni dia apa orang kata medium of transport dalam badan, kan? Dia lah bawa oksigen, dia lah bawa segala macam-macam, kan? Right? Itu orang Arab jahiliah tu. Okay, mereka suka minum darah, minum ataupun makan. Kan? Bayangkan ya, okay. daging unta, kuah di darah dan unta. Foto betul lah kan. Okay. Mujur lah kita, alhamdulillah kan. Islam dah. Apa haramkan benda-benda macam ni kan. Okay. Okay. Tak boleh. Dan juga daging khinzir. Daging khinzir pun tak boleh makan. Okay. Yang kelakornya, orang Islam hari ni kan, arak wine dia minum tapi daging khinzir dia tak makan. Senang kelakar. Okey. Apa dia pergi suka-suka pergi clubbing kan, minum kebanyakan orang muda ini kan. Kita doakan bukan anak cucu cicit kita lah kan. Kan. Assallahu alafiyah wassalamah kan. Kan. Pergi clubbing minum apa semua tiba-tiba dihidangkan pop, tak boleh ni haram. Pening betul kan. Okay. Baik. Sebelum tu kita tengok tu ayat pertama. Wa idza qilalahum ittabi'u ma anzalallah qalu bal nattabi'u ma alfaina. Kan? Apabila dikatakan kepada mereka ikutilah apa yang telah diturunkan kepada Allah, mereka menjawab kami hanya ikut apa yang nenek moyang kami buat. Walaupun nenek moyang kita tidak mengetahui satu apa punya. Baik, ini yang berlaku dengan masyarakat kita hari ini. Right? Masyarakat kita hari ini.
Kan? Apabila macam kita ketengahkan satu-satu ibadah yang memang ada dalam syariat, yang memang ada sandaran hadis, ada sandaran dalil, kan? Mereka tak terima. Mereka lebih terima yang macam mana? Yang dah ni ilmu yang mereka buat, kan? Walaupun benda tu benda tu apa? Syirik. Walaupun benda tu salah dari segi akidah, kan? Contoh macam yang saya katakan dalam kelas sebelum ni pasal wafak, ilmu wafak, kan? Walaupun dia pakai, dia kata ilmu wafak ni tok nenek moyang kita dah buat lah dari dulu lagi, kan? Ilmu penindang, ilmu kebal ni, kan? Apa semua tok nenek moyang kita dah buat lah ni. Tengok jampi serapah semua pakai Al-Quran, kan? Padahal dalam Islam benda tu tak ada, kan? tak malah dibangkang lagi, kan? Oleh para salafus soleh, kan? Bila kita katakan macam tu, ikutlah apa yang telah Allah turunkan. Dia kata apa? Qalu bal nattabi'u ma alfayna 'alayhi abana. Aw law kana aba'uhum la yakuluna shay'an wa la yahtadun. Sama juga macam kisah Nabi Muhammad, kan. Bila dia berdakwah, dia berdakwah dengan golongan kafir Quraisy. Takkanlah dia orang nak terima dakwah Nabi Muhammad ni bulat-bulat, sedangkan penyembahan berhala dia orang buat tu dah lama dah. Kan? Dia orang ikut apa yang telah diajar oleh nenek moyang dia orang, kan. Afaraitumul lata wal udza wal manata tsalatsal ukhra. Ha, kan. Okay. So selagi mana kalau orang teguh kepada kebaikan dan benda tu ada sandaran kepada Quran dengan hadis, ikut je. Ha, kan. Okay. Okay, kerana dia lain tu lebih selamat. Sebab ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ نَزَّلَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِي الْكِتَابِ لَفِي شِقَاقٍ بَعِيدٍ. Okay, sebab Al-Quran ni adalah satu benda yang hak, yang bawa kepada kebenaran, kan? Alif lam mim ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ. Sebenarnya kitab Al-Quran ni tiada sebarang syak kat atas ni, kan? Dan dia adalah petunjuk kepada orang bertakwa, kan? Al-Mustaqim. Okay, Tapi ada segelintir macam orang zaman sekarang ni, ada segelintir asatiza, kan, ustaz-ustaz, kan. Kita harap tak jumpalah ustaz-ustaz macam ni, kan. Innal ladzina yaktumuna ma anzalallah minal kitab. Kan. Dia tahu benda yang masyarakat buat salah. Kan. Dia tahu benda tu salah. Tapi dia tak berani tegur. Sebab dia takut nanti kena ban. Bila kena ban, tak boleh cek makan. Kan? Jadi golongan-golongan macam ni Allah tegur apa? Wa yashtaru nabi thamanan qalilan ulaika ma yaquluna fi butunihim illa an-nar. Kan? Okay? Mereka itu sebenarnya tidak makan ke dalam perutnya melainkan api. Allah dah janjikan tempat untuk apa, kat tempat dekat akhirat nanti api neraka untuk dia, kan? Okay? Jadi setiap harta, setiap rezeki yang dapat kerana tidak menegakkan kebenaran, hakikatnya itu sebenarnya tiket dia untuk ke neraka, kan? Dia menelan api yang bakar-bakar dia, kan? Okay. Ini adalah ayatlah teguran atas orang yang mengajar agama ni, terutama macam orang macam saya ni, kan? Okay. Sama juga kalau macam tuan-tuan puan-puan, kan? Kalau nampak benda-benda kemungkaran ni, kena tegur lah, kan? Amar ma'ruf nahi munkar. Baik, insyaAllah kita masuk pusat seterusnya. Baik. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laisal بالبر تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر
والملائكة والكتاب والنبي. وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت
إن ترك خيرا الوصية للوالدين. إن ترك خيرا الوصية للوالدين. والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه. على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. صدق الله العظيم. ليس البر. الإفلام به قمريا كان شمسي هذا قمريا ليس البر أن تولوا وجوهكم إيه. بولي بنتي إيتو قبل المشرق والمغرب كيبن كيجين ولكن البر من آمن بالله. Ni memang panjang kan ayat ni kan. Berapa baris tu? Enam baris kan? Enam baris setengah kan? Okay. Man amana billah. Okay. Okay. Boleh pilih nak berhenti kat billah ke? Wal yaumil akhir ke? Malaikah ke? Wal kitab ke? Boleh pilih. Kan? Ha, kalau rasa mampu nak bawa sampai wal kitab, buatlah. Kan? ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب. Kalau tak mampu ah janganlah buat. Okey. Ikut kemampuan masing-masing. Okey, boleh pilih. Okey. Yang pasti sebelum wa. Okey. Wa. Okey. Wan nabiyyin. Baik, nabiyyin. Ni mat apa ni? Kita jarang bincang pasal mat ni. Wan nabi mat tamkin kan, mat tamkin kan. Berapa harkat mat tamkin? Okay. Dua harkat saja eh. Okay. Wan nabi okay. Wan nabi mat tamkin. Mat tamkin ni mat apa? Mat tabii okey, mat tabii okey, mat yang berlaku secara asli. Baik. Wa atal mal ala hubbi. Kalau sambungnya dia apa? Hubbihi dawil qurba. Kan jadi mad silah qasirah. Kan. Kat sini bersama dawil qurba. Boleh berhenti sebelum wa wal yatama wal masakin ke wa bin sabil. Okey. Wassailina wa fir riqab. Wassa berbarakat itu. Tumat apa? Sa'ilin. Sa tu mat apa? Mat wajib eh? Okey. Wasailin. Okey. Wa fir riqabi wa aqamas salah. Mas salah. Dengan masalat lah. Okey tu. Mas salah. Wa ataz zakah. Zakah, waw kat situ. Itu bukan mat asli. Waw tu bukan mat eh. Mat dia yang alif maksurah tu. Tu atas tu. Alif kecil tu kan. Tu. Waw tu hanya huruf tambahan saja.
والزكاه والموفون بعهدهم اذا عاهدوا والصابرين في الباساء والضراء. Okay. So ini beza dengan yang tadi kita baca doa awan ida'a. Kan? Yang ini baksa dorah ni, hamzah dia, adakah hamzah dia dalam keadaan tanwin? Tak kan? Hamzah dia bukan bertanwin kan? Ini baru kita baca, kalau berhenti dia mati. Baksa dorah. Okay. Ini baru kalau kita waqaf baru dia mati. Bukan jadi mat, iwat. Tak. Okay. Waqaf baru mati kan? Baksa kan wadarra'i wahinal ba's. Baik, kalau berhenti kat ba's, sin tu mati dia kena bunyi juga tau ba's. Ba's kan, wahinal, jangan wahinal ba', sin tu tak bunyi, hilang. Okey, ba. Tekan sa macam mana? Berkatakan bunyikan je baks. Bunyi sin mati baks. Yang mana? Oh, yang fil baksa tu. Tekan kat mana? Baksa. Macam tu. Baksa. Sa. Sebab apa? Hamzah dia sukun. Kan? So kita kena tekan lah. Fil baksa. Sa. Okay. Alright. Jangan baksa. Cubaan untuk menjadikan hamzah tu kol-kolah. Menemandai. Okay. Fil baksa. Sa. Wadurra. Kan. Wahinal baks. Okay. Kalau bentilah, kalau sambung ah, fil ba'sa iwadurra iwahinal ba'si ulaikalladina sadaku kan wa ulaikahumul muttaqun. Baik. Okay. Ya ayyuhalladina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla al-hurru bil-hurri wal tadi macam susah nak sebut wal abdu bil abdi. Okey. Macam sebut nama orang Abdullah. Kan? Abdu. Okay. Dia sebab kita terbiasa dengan Melayu, abdu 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 kan. A kan. Ini sebenarnya dalam bentuk Arab menggunakan ain. Abdu. Abdullah. Okey. So wal abdu bil abdi. Okay. Wal unsa bil unsa. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un. So sini apa? Ikhfa hakiki. Fattiba'un bil ma'ruf. Okay. وَأَدَاءٌ إِلَيْهِ بِإِحْسَانٍ. So kalau mad iwad dia cuma terjadi dekat baris atas sahaja. Tanwin baris atas iaitu fathatain. Kalau kasratain dhammatain sukun. Mati tak jadi apa-apa. Kan contoh kat bi'ihsan kan. Kita tak baca bi'ihsan ni. Tak. Bi'ihsan. Okay. ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Okay, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Baik, tanwin tak tarbab butuh tu dia bertemu dengan huruf apa? Huruf ya kan. Tun ya ulil albab. So dia akan jadi idgham. Idgham apa? Tun ya ulil albab.
idgham al gunna. Okay. So disebabkan tanwin untuk mengaya dia akan jadi idgham, idgham naqis. Ha, okay, idgham yang tidak sempurna. Hayatun tuya kan. Okay. Hayatun ya kan. Okay, kita masukkan separuh ta ke dalam ya. Tuya. Ha. Apa dia? Ada waw atas dia alif. Ya uli tu eh. Yang mana? Ha. Oh tu. Hayatui tu. Kenapa ada waw atas alif? Sebab ejaan Arab. Ha, dia ejaan Arab. Tapi bila dia dia dalam Quran, yang huruf-huruf tanda ni, tu sebenarnya ejaan asal dia. So bila dia masuk dalam, bila dia tulis kat Quran, adalah dia punya bab dia nak menjaga kosakata Arab tu. So dia tak bunyikan huruf asal dia tu. Okay. Macam contoh, wabna tu kan. Kan dia wabna sabin tu baca lagi kan. So alif tak bunyi kan? Tak kan? Sama macam hayatun ni kan? Kes hayatun ni kan? Kes huruf zaidah, huruf tambahan, dia tak bunyi. Sebab asal dia, apa masuk, apa masuk wabna dan anak-anak kan? Dan golongan. Okay? Sebab ejaan asal dia Arab, ibnu. Okay, ibnu. Tapi sebab dalam Quran ni, ayat dipanjang, macam pun jadi wabna kan, wa dan kan, dia tak jadi wabna, ha, dia jadi, dia tak jadi, dia tak jadi wa ibnu, jadi wabnus sabi, ha. Okay. Jadi sebab inilah struktur cerita tu, Quran tu, ha, hayatun tu haya, dia asalnya haya, haya. Ayah tu ni, ini jamak, ramai, umum, banyak. Okay. Sebab kosa kata apa? Itulah. Saya nak explain tu macam susah sikit. Ayah tu ni. Tapi nanti insyaAllah, klaim minggu depan nanti, kita akan cerita lebih pasal ayat-ayat ni. Saya juga baca perkataan fi, fi. Sim harfunjar kan? Fi harfunjar. Fi hadha hadihi kan? Okay. Tapi kalau kita tengok fil qatla contoh kan? Situ kan? Fil qatla. Fi ni memang macam ni. Fi. Ejaan dalam Arab. Tak boleh ubah. Sebab ini apa nama tadi? Apa saya sebut tadi fi? Lupa dah. Tak maaf sebab saya tak tidur lagi semalam ni. Tu cerita. Okey. So bila dia dalam konteks ayat tu fil qatla kan. So ya kat sini yang sepatutnya kita panjangkan fi, dia tak bunyi. Dia terus masuk kat alif lam. Okay. Apa nama dia? Ah, lupa dah. Apa minggu depan kita cerita lagi. Okey. Huruf zaidah ni. Ha. Okey. Kat mana tadi? Ya ulil albab. Ha, okey. Hayatun ya ulil albab. Okay. So dia jadi idgham, idgham nakis. Okay. Dan nama idgham nakis kan. Idgham yang kita masukkan tak berapa sempurna. Okay. Idgham yang kita masuk sama-sama. Ada bunyi ta, ada bunyi ya. Tuya, tuya. Kan. Nakis. Okay. So bila kita cerita idgham, idgham ni banyak. Kita belajar ni idgham al-gunnah, idgham bigunnah dengan idgham bislang. Kemudian kelas sebelum ni kita ada cerita pasal mutaqaribain, mutamatsilain, mutajanisain. Okey, itu belum lagi kalau saya sebut pasal idgham apa? Idgham sorir.
Idrom banyak lagi lah, idrom mini kan, banyak lagi. Tapi dalam kita menyebut idrom, idrom mesti idrom masuk kaitan atau gabung kaitan. So kalau dalam non-tanwin kan, kita menggabungkan dua huruf, seakan-akan jadi satu huruf dalam tanwin sabdu. Okay, kalau dalam nun mati dengan tanwin, apa huruf-huruf idrom? Idrom ni, saya kata idrom general. Ha, bukan idrom berguna atau idrom tidak berguna. Kalau dalam mati yang tadi, kalau dalam matan tu satu atas, kan, sebab apa kalau nak ingat idrom ni? Ingat? Sudah idrom, biar biar mulu nak. Ya, rom, bim, lam, wa, mulu. Kan ni semua huruf idrom. Idrom bila guna, idrom bila guna kan. Campur je dia, dia bila guna. Ya? Yang itu yang ini. Ini idrom, ini general. Kemudian kita ada bila guna dengan bila guna kan. Bila guna dengan bila guna menu. Betul. Bila guna, namro, lari. Lari. Kalau tadi, apa itu huruf-huruf itu? Kalau ikut nun mati kita tadi, yang ini. Kalau bila guna, yang ini. Yang bila guna, yang ini. Campur je itu. Jadi kalau ikut matan tadi itu, salah. So bila kita memasukkan idrom, yang pertama kita ada idrom kamil. Kamil apa maksud kamil? Perfect, sempurna. Lawan kepada kamil kita ada nakis. Kami dengan nakis. So macam mana yang dimasukkan dengan sempurna atau sempurna tu? Okay. Jadi yang sempurna ni kita akan lihat apabila nun mati atau tanwin dia berjumpa dengan huruf mim, nun, lam, ra. Yang pertama kita akan lihat huruf-huruf ni dia akan disapu. Betul tak? Dia akan disapu. Yang kedua, bila kita masukkan idghamkan dia, dia takkan ada lagi dah bunyi, tak ada dah bunyi, tak ada bunyi apa namanya? Tak ada bunyi tanwin. Tak ada lagi bunyi nun mati. Kita tengok satu contoh Tengok ayat 178 tuan. Ayat zalika takhfifum mir. Fum mir. Mim tu ada sabdu tak? Ada kan? Ha, tanwin bertemu dengan mim, idgham. Biguna kan? Kita kan berguna. So tanwin dekat fa tu bertemu dengan mim kan. Takhfifum fum fum terus bunyi mim kan, dengung kat mim fum min. Okey. Kemudian kita tengok sebelah dia mir rabbikum. Nun mati bertemu dengan ra itu kan. Bila guna kan. So bila kita idghamkan nun tu ke ra, ada lagi tak bunyi dengung nun? Mim tak ada kan. Terus bunyi mir, ada sabdu kat ra. So itu idgham kamil. Ha, idgham yang kita masukkan ni sepuluh. Okay. Perlawanan yang kamil tadi dia ngawau.
Itu bab nais. Yang masuk dia tak berapa sepuluh. Contoh macam tadi tu. Hayat, tuing. Adam, tuing. Tak tu kan. Tuing, tuing, ya. Mita di bawah tu saya cakap. Tuing, ya, tuing, ya. Kan. Tuing, ya, al-bab. Ta'allaku. Dan ya nawaw ni kita akan lihat dia kalau kat sini kami dia akan ada satu ya nawaw ni kita akan dia tak ada satu contoh tadi tuan tu ya ulian bab ya tu ada satu tak tadi kan dan bila kita masuk eh nakis ni masih ada separuh ada sikit ni ada separuh bumi dia ada separuh bumi dia kan tuing ya so dia macam tuing ya so dia macam tuing ya kan tuing ya contoh lah tuing ya itulah jenis idiom nakis faham okay, kami dengan nakis terus ada tak. Kami nanti sini kat sumber dua apa dia? Kalau cakap pasal ni. Okay. So labrol kat mana? Kami. Tapi dia guna kita ada nakis ni. Ini general tau. Bawah dia tadi dia orang guna. Tentu ada lagi. Dia orang beli orang lain. Kalau cakap ni hukum lah. Kenapa? Okay. Ini kita cerita pasal ni dua ni tadi. Ya mulu. Okey. Kita ayat seterusnya kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka ha ni ada apa ni? Khairu nun mikoya khairunil. Ha ingat lagi tak tanwin kalau dia bertemu dengan hamzah wasal dia akan jadi ada satu nun kecil kan oh tu kan nun baris bawah khairunil okey ingat nun baris bawah saja dia tak ada nun baris atas tak ada nun baris baris depan okey baris bawah saja khairunil ha okey ha kalau macam Quran yang cetakan lama yang baris-baris tu kan yang setiap line tu digaris garis-garis kan dia akan nun kecil tapi kalau yang baru ni tak ada kena pandai-pandai khairunil wasiyatu lil walidain okey wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Seterusnya faman badalahu. Ah kita tengok ni satu contoh nun mati pertengahan ba. Ini iklab yang nun mati pula. Tadi kita tengok iklab yang tanwin. Sekarang iklab yang nun mati. Nampak ada mim kecil. Kan? Faman badalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ismu. Okey. Alal ladina yubaddiluna. Ha. Sepanah ni ada ada hukum mat apa tu? Maksilah apa tu? Tawilah eh. Yubaddilunahu innallaha sami'un alim. Baik, apa soalan? Ada eh? Ha, alright. So, patikan yang elok kat mana yang perlu diberi perhatian kan macam nun wiqaya okey baik dalam ayat ni laisal birrun
Okay. Orang-orang Yahudi waktu tu dia masih orang kata masih mempermain-mainkan, mempertikaikan pasal agama Islam ni. Apa benda lah agama Islam ni? Tak konsisten. Kejap tukar-tukar kiblat kan. Right? Kejap tukar kiblat sana, tukar kiblat sini. Agama dia ni berubah-ubah. Kan? So, ayat turunnya ayat ni nak emphasize yang bahawa agama Islam ni bukan saja cerita pasal isu kiblat. Agama Islam ni luas. Banyak lagi benda nak diceritakan selain daripada isu kiblat. Kan? Okay. Apa dia kebajikan tu? Kebajikan ni kat sini dia tunjuk ada dua. Yang pertama ialah kebajikan dari segi kita beriman. Keimanan kita. Amana billah wal yaumil akhir wal malaikati wal kitab wan nabiyyin. Kan? Beriman kepada Allah, hari kiamat, malaikat, kitab dan para nabi. Yang pelik kalau tiba ada orang keluar statement kalau ragu-ragu dengan hari kiamat, tak percaya yang kiamat, masih kira Muslim lagi. Na'uzubillah min zalik kan. Pada ada sini jelas-jelas tu tulis kan. Okey. Amana billahi wal yaumil akhir. Barulah kamu itu orang yang beriman kan. Okey. Itu cerita pertama pasal ibadat. Yang kedua ialah cerita apa yang kita nak kena buat. Wa atal mala ala hubbihi dzabil qurba. Okey. Memberikan harta kepada kaum kerabat, okay. Orang anak yatim, orang miskin, musafir, orang yang minta-minta dan memerdekakan hamba saya. Mungkin zaman sekarang tak adalah kan. Okay. Selain itu apa? Wa aqamus solah wa ataz zakah. Okey. Dirikan solat, tunaikan zakat. Yang ini wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Menunaikan janji, menepati janji. Ni orang Melayu ni masalah juga ni. Janji pukul 10. Janji Melayu 10:30 pun sampai. Okey. Apa nak ahli politik kan? Okey, satu Malaysia janji dicapati. Ha. Kan? Right. Okey. Okey. Wasabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hinal ba's. Ulaika alladhina sadaku wa ulaika humul muttaqun. Baik, kalau sebelum ni kita bercerita pasal hukum makan, kan? Sekarang kita nak cerita pasal hukum qisas. Qisas. Ya ayuhal ladina amanu kutiba alaikumul qisas fil qatla. Okay. Okay. Al-hurru bil-hurri wal-abdu bil-abdi wal-untha bil-untha. Qisas ni apa qisas? Qisas ni hukum balas. Kan? Dia sebahagian daripada hudud. Kan? Hukum balas. Tengok tu al-hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal unsa bil unsa. Baik, berkenaan qisas. Qisas ni hukum balas timpal lah. Lebih di emphasis ni kalau bab hukum bunuh. Kan? Kalau laki yang merdeka bunuh seorang laki yang merdeka. Kan? Maka dia kena bunuh balik. Right? Macam tu. Sebab zaman jahiliah kalau orang tu ni merdeka, kemudian dibunuh orang lain, dia balik-balik, dia bunuh hamba dia. Hamba yang tak salah pula kena bunuh kan. Hai, pening betul kan. Okay. Tapi, faman ufiya lahu min akhi syai. Okay. Memperoleh satu kemanfaan, hendaklah mengikuti dengan cara yang baik. Fattiba'um bil ma'ruf fa'adaw nilai bin isan. Sebab hukum qisas ni, dia tak boleh suka-suka nak jatuh. Hukum qisas ni dia beri hak kepada keluarga mangsa. Keluarga mangsa nak tentukan. Okey, sama ada nak balas balik dengan qisas, sama ada nak kenakan diat ataupun sebagainya. Diat ni apa diat? Okey, diat ni hukuman kan, ganti balas untuk qisas. Kan contohlah dia tak nak bunuh balik, dia nak minta ganti rugi. Kan, ganti rugi. Kalau ikut hadis Nabi, ganti rugi berapa banyak? 100 ekor unta. Satu unta. Okey, 100 ekor unta besar bangga apa? Kalau ikut kiraan 1000 dirham lebih kurang 700,000 ringgit Malaysia. Kalau ikut kiraan hari ni. Okey. Kemudian dia ada hukum dah. Kalau bunuh dengan sengaja macam mana perkiraan dia? Kalau bunuh tanpa sengaja macam mana? Okey. Right. Zalika takhfifum mir rabbikum wa rahmah. Okey.
Okay. Fahamkan ni? Tak ada ba'ad adalik, falahu adab binari. Tak boleh lah kalau macam, contohlah, dua family ni kan. Family A, orang family A dah bunuh orang family B. Okay, kemudian, orang family B dah letak syarat, okay, kau kena bayar sekian-sekian-sekian. Kan? Aku maafkan kau, kau kena bayar sekian-sekian. Kemudian orang A ni pun nak bayar, dah habis bayar, orang B ni pergi bunuh balik orang A. Tu tak boleh. Ha. Jadi orang B yang membunuh ni, tiada sebarang apa namanya ruang diet untuk dia. Kena bunuh balik. Ha. Okay. Sebab dia dah melanggar. Perjanjian yang tak kan. Dari kata khfifu min rabbih. Faman i'tada ba'da dhalik. Falahu adabun alim. Tu cerita kan. Okay. Kemudian dah cerita pasal kisah, dia cerita pasal apa pula? Wasiat. Kutiba alaikum iza hadara ahadakumul maut. In taraka khairan il wasiyyatu lil walidain wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Kan? Beri wasiat lah kan. Kalau agak-agak dah rasa macam ada tanda-tanda nak sampai seru dah tu, berwasiat lah kan. Okay. Berwasiat ni macam mana? Okay. Wasiat kepada orang-orang yang tak terkira dalam faraid kita. Kan? Kalau dalam Islam kita dari kiraan faraid kan. Okay. Yang ini dapat berapa, ni dapat berapa, ni dapat berapa kan. Jadi kat sini ulama kata, boleh berwasiat kalau contoh macam nak bagi dekat anak angkat ke kan, tak termasuk dalam kiraan faraid kan, ataupun nak bagi sebahagian daripada harta yang tu 1/3 nak bagi dekat amal jariah ke, itu contoh-contoh wasiat kan yang boleh buat kan. Faman badalu ba'dama sami'ahu kifa innama ithmu 'ala alladhina yubaddiluna innallaha samiu'un 'alim. Jadi ini satu lagi masalah orang zaman sekarang ni kan. Okey, suka-suka ubah wasiat. Ini tak boleh. Ini berdosa. Kan? Dia berdosa kan. Suka-suka ubah wasiat. Dia tahu ayah dia ada harta 60 juta. Contoh. 60 juta kan. Ayah dia kata 1/3 sebab syarat wasiat dia tak boleh lebih 1/3. Kan? Ayah dia nak derma 1/3 tu kan. Nak bagi dekat contohlah kan. Al-Baghdadi Sentul. Contoh kan. Dia nak bagi kelas ni. Kan? Dia tak puas hati. Dia nak bolot lagi kan. Dia ubah wasiat tu kata 1/3 tu bagi kat dia. Tu tak boleh lah. Okay, tak boleh. Berdosa. Dia memang waris. Kan? Cuma dia dapat tahu ayah dia mewasiatkan satu jumlah yang besar dekat orang lain. Dan dia nak bolot juga benda tu. Okay. So dia ubah. Adalah trik-trik kan. Okay. Dunia zaman sekarang kan. Tengoklah apa jadi kan. Selalu keluar berita. Adik-adik bergaduh pasal harta pusaka kan. Okay. Akhirnya sampai apa? Tikam sana, tikam sini kan. Right. Okay. InsyaAllah. Okay. Kita cuba baca surat seterusnya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فمن خاف من موسى جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا ما عليه إن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون
أياماً معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون الله العظيم. Israf faman khafa mim musiha. Kan kita tengok sini nun mati dengan mim dia idgham bi gunnah. Kan.
Itu cara masuk di dorm macam ni, dorm yang kamil. Ha kan. Tengok depan kan. Dia ada sabdu kan. Mim musia kan. Okay, janafan, janafa kalau berhenti. Alright. Au ithman fa aslaha, fa aslaha. As as fa as fa aslaha bainahum. فلا إثم عليه. إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم قبلكم لعلكم تتقون كيف سنة أياما معدودات دات بني آمتي دات أياما معدودات فمن كان منكم منكم apa tu minkum tu kum apa tu minkum nun mati betul dengan kaf kum apa ifa hakiki ke faman kana minkum marida kalau berhenti jadi mad piwa kalau sambung jadi macam ni akan jadi izhar maridan au ala safarin fa iddatum min ayyamin ukhar wa ala alladhina kita nak sebut tu yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Okay, itu tak masalah yang ni. Faman tatawwa'a. Faman tatawwa'a. Boleh? Faman tatawwa'a khaira. Okay, sama-sama eh. Faman tatawwa'a khaira. Okay. Okay. Ta dengan to. Ta to. Fahuwa khairul lah. Khairul lah. Sebab lam setelah tu ada sabdu. Kadang-kadang terlepas pandang juga tu. Khairul. Khairul lah. Khairul lah. Wa tasumu khairul lakum. In kuntum ta'lamun. Baik. Ayat seterusnya yang ni yang perlu ditekankan. Faman syahida minkum syahra. Okey, kata kita bentuk kat falyasum tu. Falyasum. Falyasum. Kan syahr Ramadan alladhi unzila fil Quran wal Furqan. Faman syahida minkum syahra falyasum. Ha tu yang kita sukunkan dia kena bunyi fal yasum sum faman shahida minkum ash-shahr fal yasum kalau bentilah fal yasum kan kalau sambung fal yasum huwa man kana okay. Faman shahida minkum ash-shahr fal yasum okay. Right, ingat eh, setiap huruf yang kalau kita sukunkan dia, bila kita berhenti, kita kena pastikan dia ada bunyi juga, bunyi sukun dia tu. Okay. وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَإِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرٍ. Baik,
Yang seterusnya, yuridullah bikumul yusra. Okay. Kalau berhenti macam mana? Bikumul yusr. Yusr. Ha, okay. Ha, tapi better jangan berhenti kat yus yang pertama. Berhenti yus yang kedua. Yuridullah bikumul yusra wala yuridu bikumul usr. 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 Walitukmilul iddah. Walitukabbirullaha ala ma hadakum. Hadakum. Bukan hadakum. Ha, ha. Ha. Okay, bukan ha, ha. Ala ma hadakum. Wala'allakum tashkurun. Wa idha sa'alaka. Bukan sa'a, sa'alaka ibadi anni fa inni. Ah, situ qarib, kalau berhenti kat qarib. Qarib, rib. Okay, bukan rib ataupun rib. Ah, rib. Sebab situ ialah situ ialah dhammatain, tanwin. Kalau kita berhenti, kita akan sukunkan dia. Dan dia bukan, bukan apa? Bukan keadaan sabdu. Ha. Qarib. Okay. Ni kadang orang tukar kadang-kadang ni sabdu dengan tanwin. Dia nampak tanwin, so dia ingat qaqalah akbar. Qarib. Ha, tak lah, eh. Situ bukan akbar tapi dia kubra. Qarib. Okey. Dia beza qarib, qarib dengan qarib. Ha, nampak eh. Okey. Ujibu da'wata da'ida. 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 Da'an. Okay. Alright. Falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Okay. Ya, yeah, qalqalah kubra. Okay, kalau berhenti jadi qalqalah kubra. Bukan qalqalah akbar. Dekat qarib tadi, eh, qarib, ha, qarib, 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 ah, ha, beza kan. Okey, kalau bunyi sughra qarib, qarib kan, qad, qad, ha, qad. Okey, wasat, wasatna, wasatna kan, pertengahan kan. Kalau hujung tak bersabdu qarib, ha, kalau dia bersabdu qarib, ha, okey. Okay, soalan. Okay, kalau tadi cerita pasal apa? Kisos. Sekarang cerita pasal apa pula? Pasal puasa. Benda yang kita buat tiap tahun ni. Benda wajib. Sebelum tu dia kata, faman khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha bainahum fala ithma alaihi innallaha ghafurun. Katakanlah orang tu berwasiat. Kan, dia berwasiat, aku nak bagi 30 juta dekat club disco ni supaya dia boleh besarkan lagi disco dia kan. Itu tak boleh. Itu boleh ubah. Yes, kita merisaukan okay. Berlaku berat sebelah atau berbuat dosa kan. Lalu orang yang ubah wasiat tu guna untuk mendamaikan, maka tidaklah dosa baginya. Kan. Bayangkanlah wasiat 30 juta untuk benda bukan-bukan. Oh, itu saham akhirat tu. Saham akhirat ke mana? Ke neraka. Right. Kan sebab tadi ayat terakhir dia kata kalau mengubah dosa kan, kemudian datang ayat seterusnya kalau ubah untuk benda baik, tak ada masalah kan. Kemudian datang ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam, hendaklah kamu puasa seperti mana orang-orang sebelum kamu puasa. Orang-orang sebelum kita siapa? Syariat nabi-nabi yang terdahulu kan. Okay. Nabi Musa ada puasa dia, Nabi Ibrahim ada puasa dia. Kalau kita tengok orang Israel, orang Yahudi hari ini pun ada puasa dia. Dia panggil Ta'anit. Ta'anit kan. Tapi puasa dia bukan macam kita lah. Ada hari-hari tertentu je kan. Kat waktu macam Yom Kippur, time tu dia puasa kan. Ada hari tertentu je. Okay. La'allakum tattakun. Kat sini dia pakai, disebut la'allakum tattakun. Apa maksud dia? Agar kamu bertakwa. Mudah-mudahan kamu bertakwa. Okay. Dia kata mudah-mudahan kan, maknanya benda tu belum tentu akan terjadi kan.
So dia menunjukkan macam segelintir orang kita hari ni lah, segelintir daripada kita hari ni lah kan, puasa apa dapat, penat je lah. Takwa tak dapat kan, dapat penat je, penat, lapar, haus kan. Puasa tapi buat maksiat kan, puasa tapi berjudi, puasa tapi mengumpat, puasa tapi ada tapi kan, ada dosa dibuat kan. Okay. Ayyam ma'dudat, hari-hari tentu kan. Okay, kemudian orang-orang yang dibenarkan untuk tidak berpuasa kan. Faman kana minkum, orang yang sakit, orang yang musafir kan. Okay. Janganlah saja-saja pergi musafir semata-mata tak nak puasa. Itu tak boleh lah. Kan? Musafir untuk benda-benda yang harus pada syarak kan. Kalau tak mampu puasa buat apa? Bayar fidyah. Kan? Okay, bayar fidyah. Okay. Dia kepada makan orang miskin kan. Okey, bila kita kena puasa ni? Kalau ikut syariat ni kat sini. Syahrul Ramadan, bulan Ramadan. Bulan Ramadan ni juga bulan unzila fihil Quran. Bulan diturunkan Quran kan. Dapat mengatakan bila 17 Ramadan kan. Quran turunkan. Ini wahyu pertama turun. Apa wahyu pertama turun? Iqra. Bismi rabbikal ladzi khalaq kan, ila akh sampai ayat kelima kan. Okey, dan ditutup dengan surat ni satu ayat yang menarik, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib kan, apabila hamba-hambaku bertanya kepadaku tentang aku, jawablah aku hanya, aku sangat dekat kan. Okay. Ujibu da'wat ad-da'i idza da'an. Aku mengabulkan permohonan orang yang berdoa apabila dia mohon kepadaku kan. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ha. Okey, doa seorang hamba ni dengan pencipta dia direct. Ha. Okey. Tak ada nak ijab-ijab, tak perlunya kita nak minta pertolongan orang doakan apa ke, tawassul ke apa kan. Ha, tak perlu. Doa aje kan. Falyastajibu li. Insya-Allah kabulkan. Sibli wal yu'minu bi la'allahum yarshudu. Baik, sallallahu alazim. Okey, kita berhenti dahulu. Ni buku surat 28. Alright. Kita masuk 9 juga. Insya-Allah pada minggu hadapan. Ada soalan? Oh, kita habis masa. Okay, kalau tak ada apa-apa soalan, insyaAllah kita berhenti setakat ini terlebih dahulu. InsyaAllah okay, kita akhiri kita. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rahamna bil-Quran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa'allimna جاهلنا ورزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات تواصل بالحق وتواصل بالصبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baik, sama-sama.